TV KPM. Hello, assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kerry. Apa khabar anda semua di rumah? Wani harap anda semua sehat-sehat belaka. Sentiasalah jaga diri anda kerana kita tahu sekarang ini kita punya kes ni masih naik dan turun. Jadi kita sebagai rakyat Malaysia harus sama-sama bertanggungjawablah untuk patuhi SOP demi memutuskan rantaian COVID-19 ini. Saya percaya jika anda semua bertanggungjawab, insyaAllah kita boleh sama-sama turunkan kes ini dari hari ke hari. Sentiasa pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Dan ingat ya, jika tiada urusan penting, jangan keluar rumah. Alright? Okey, baik. Jom kita teruskan dengan subjek kita hari ini. Kita akan sama-sama belajar satu lagi subjek teras yang menarik, iaitu biologi. Merupakan satu subjek yang agak mencabar untuk pelajar-pelajar dalam aliran sains. Tapi sebenarnya kalau anda tahu teknik yang betul, cara menjawab yang betul, insyaAllah boleh skor A+ punyalah. Jadi kalau nak tahu siapa guru kita hari ini, apa kata kita saksikan dulu profil beliau. Diamond can cut diamond. Itu dia permata kata yang dipilih oleh guru kita hari ini, iaitu Cikgu Mardiana. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Assalamualaikum Wani. Berjumpa kembali kita Cikgu. Ya Wani. Setelah beberapa kali belajar biologi dengan Cikgu, namun hari ini kita kembali bersama dengan Cikgu Mardiana. Dan selamat datang kita ucapkan ke studio RTS. Seperti biasalah Cikgu, kita nak tahulah hari ini subjek biologi, topiknya apa yang telah Cikgu pilih? Okey. Hari ini topik kita ialah topik tingkatan 4, bab 6, pembahagian sel. Pembahagian sel. Okey, mungkin cikgu boleh kongsilah mengapa pentingnya kita nak kena belajar pembahagian sel ni cikgu. Okey, baiklah Wani. Sebenarnya untuk biologi, kita ada tema 1 di mana ada 7 bab dirangkumkan dalam tema 1. Dan bab 6 ini masih berbicara tentang sel. Jadi bila kita belajar pembahagian sel, kita tahu bagaimanakah salah satu fisiologi, proses fisiologi yang berlaku di peringkat sel, Wani. Okey, jadi ini merupakan tajuk tingkatan 4. Bab 6 ya cikgu? Bab 6 Wani. Bab 6. Okey, jadi itu dia cikgu dah bagi tahu topik kita hari ini, pembahagian sel. Jadi sebelum kita teruskan dengan pembelajaran kita macam biasalah nak dengarkan dulu pandangan calon SPM mengenai subjek biologi. Mari kita dengarkan. Didik TV KPM. Dalam bab ini, saya telah mempelajari bagaimana sel-sel dan badan kita berkembang dan hanya berhenti berkembang apabila kita sudah mati. Saya juga mempelajari bahawa meiosis itu merupakan suatu proses pembahagian sel yang berlaku di dalam organ pembiakan untuk menghasilkan gamet. Akhir sekali, bab ini juga telah menarik minat saya untuk mempelajari subjek biologi ini dengan lebih mendalam. Setelah belajar biologi, saya telah memahami tentang kitaran sel yang merujuk kepada penggandaan DNA serta pembahagian sel untuk menghasilkan 2 sel anak. Manakala, mitosis pula bermaksud proses pembahagian nukleus sel induk untuk menjadi 2 nukleus. Saya minat dengan subjek biologi kerana saya dapat mempelajari proses yang dilalui oleh sebuah sel. Sebagai contoh, sel di dalam badan kita sentiasa menumbuh, membahagi dan mati. Sel yang mati akan sentiasa diganti dengan sel yang baru. Sel badan menghasilkan sel yang baru dengan proses pembahagian sel. Didik TV KPM. Itu dia pandangan calon SPM mengenai subjek biologi dan rata-rata daripada mereka mengatakan subjek ini adalah subjek yang mereka gemari. Namun cikgu, suka-suka juga. Tapi sebenarnya senang ke nak skor A+ untuk subjek ni cikgu? Macam subjek lain juga Wani, cikgu berpendapat sekiranya setelah melakukan persediaan dan disusuli dengan latihan yang betul dan mencukupi serta
mahir teknik menjawab ataupun teknik-teknik dan kemahiran yang diperlukan dalam peperiksaan, insya-Allah A+ sudah tentunya milik calon tadi. Itu dia kata-kata Cikgu Mardiana kita. Tapi untuk subjek hari ini, biologi, topik pembahagian sel ini, dalam topik ini, bahagian apa yang paling susah dan mencabar bagi murid sebenarnya, Cikgu? Mungkin Cikgu boleh kongsikan? Okey, jadi hari ini Cikgu akan berkongsikan beberapa perkara. Dan bolehlah di awal ni Cikgu tekankan yang untuk bagaimana yang perlu diberi perhatian bagi secara keseluruhan bagi bab 6 ini ialah, iaitu murid-murid harus boleh melukis setiap fasa dalam pembahagian sel. Murid juga boleh menerangkan dengan ringkas apa berlaku dalam fasa pembahagian sel tersebut. Murid boleh mengaplikasikan pembahagian sel di dalam kehidupan. Dan terakhir, murid juga boleh menerangkan sekiranya pembahagian sel tadi berlaku dengan tidak tertib. Aha, tu dia ada empat proses yang penting harus semua murid kuasai dalam bahagian ini, Cikgu. Betul, topik ini. Yeah. Okey, jadi kita pun tak sabar nak tunggu lagi apa teknik dan tips yang akan Cikgu kongsi bersama dengan kita. Selepas ini hanya dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kerry. Dan untuk subjek hari ini, kita akan sama-sama belajar biologi, khususnya topik pembahagian sel. Okey, jadi sekali lagi Wani nak ingatkan, mungkin ada semua yang dalam kesibukan sedang menonton Road to Success hari ini, Wani nak pesan untuk sentiasalah patuh SOP, okey? Di mana saja anda berada, nak beli makanan untuk ulang kaji ke, make sure kena jaga SOP. Okey, jadi untuk hari ini, Cikgu, seperti biasalah, bukan kita berdua saja yang akan di studio, kita akan sama-sama memanggil 6 murid Cikgu dari Sekolah Menengah Sains Ulu Selangor, Batang Kali Selangor yang akan bersama-sama dengan kita hari ini. Mari kita persilakan mereka semua. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Apa khabar semua? Waalaikumsalam. Khabar baik. Khabar baik. Alhamdulillah. Okey, kita nampak di sini ada 3 pelajar lelaki dan 3 pelajar perempuan. Jom kita nak minta anda perkenalkan nama anda dan kongsikan apa cita-cita anda. Kita mulakan dengan Adam. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Adam Rizal bin Azwar. Kami dari Sekolah Menengah Sains Ulu Selangor. Dan cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang askar. Wow, askar. So kita doakan agar Adam berjaya menjadi askar. Okey. Seterusnya kita ada Nazim. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bonjour, hajimi mashte. Nama saya Muhammad Nazak Muhammad Azmawi. Cita-cita saya untuk menjadi seorang guru ataupun seorang speaker, insya-Allah. Wow, itu dia. Bonjour, Azim. Nazim, maafkan saya. Okey, seterusnya kita ada Nur Ain. Assalamualaikum. Nama saya Nur Ain Salihah. Boleh panggil Ain. Cita-cita saya nak jadi jurugambar. Jurugambar, fotografer. Mungkin boleh jadi fotografer yang berjaya satu hari nanti, ya. Okey, kita doakan. Seterusnya kita ada Aira. Hai, assalamualaikum. Nama saya Aira Michelle. Boleh panggil saya Michelle. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang diplomat. Okey, wow. Baik. Terima kasih, Michelle. Seterusnya kita ada Norman. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Boleh panggil saya Norman. Cita-cita saya nak menjadi seorang pilot. Sebab pemandangan dia sangat cantik. Wow, itu dia cita-citanya. Bukan salang-salang, ya. Okey, terima kasih Norman. Dan akhir sekali kita ada Intan. Hai, assalamualaikum. Nama saya Intan Najwa. Boleh panggil saya Intan. Cita-cita saya nak jadi veterina. Veterina. Wow, menarik. Terima kasih Intan. Okey, itulah dia 6 orang murid cikgu. Ini semua anak murid kelas cikgu ke volunteer semua cikgu? Ini alukannya dalam PDPR Wani. Jadi mereka lah yang volunteer dan mereka memang kelas yang cikgu mengajar. Wah, itu dia hebatnya mereka. Ini bakal pelajar cemerlang hari ini dan Amin. Semua yang menonton di rumah sana. Okey, baik cikgu. Jom kita nak teruskan dengan sesi pelajaran kita hari ini. Dipersilakan cikgu. Terima kasih Wani. Okey, baiklah. Sebelum itu cikgu minta murid-murid di atas talian dan juga murid-murid di rumah untuk menyediakan pensel, pen, ya, alat tulis dan buku nota untuk
mencatatkan perkara penting yang akan kita kongsikan pada hari ini. Cikgu Tana, anda boleh terlepas perkara-perkara yang cikgu ingin pesan dan cikgu ingin kongsikan, ya? Okey, baiklah. Sebelum kita meneruskan kepada perkongsian kita, cikgu ingin menggariskan ada empat perkara yang terkandung ataupun kita kenali sebagai standard kandungan bagi bab 6 ni, Wani. Ya, kita ada pembahagian sel, kita akan lihat kitosel dan mitosis, kita akan tengok kepada meiosis iaitu satu lagi jenis pembahagian sel, dan yang terakhir kita ingin membincangkan isu pembahagian sel terhadap kesihatan manusia. Baik. Seterusnya, Wani, cuba Wani tengok ni. Wani dulu masa sekolah, cikgu yakin Wani mendapat grade yang baik dalam matematik. Mendapat apa cikgu? Grade yang baik dalam matematik. Grade yang baik, alhamdulillah. Okey. Matematik itu merupakan satu subjek yang agak mencabar untuk saya, tapi alhamdulillah saya berjaya push diri saya untuk dapatkan skor yang saya nak. Alhamdulillah. So Wani, dalam dunia biologi, dan biologilah satu-satunya bidang sains di mana pembahagian itu sama maknanya dengan darab. Okey. Okey. Dua bahagi dengan dua. Dapat berapa, Wani? Dua bahagi dua, kosong? Betul tak? Dua bahagi dua dapat satu, Wani. Satu. Nampak tak, cikgu? Saya kena kalkulator depan saya ni, cikgu. Malulah saya sekarang macam ni. Sekarang memang semua orang apa murid-murid pakai kalkulator. Cuma dalam biologi ni, Wani, dua bahagi dua dapat empat, Wani. Oh, macam mana pula tu? Ya, mari kita lihatnya. Okey, jadi melalui pembahagian sel, Wani, di mana sel tadi akan bertambah bilangannya. Okey. Okey, jadi kita mesti tengok yang pertama tadi, 6.1. Pembahagian sel melibatkan dua bahagian, iaitu karyokinesis melibatkan pembahagian nukleusnya, Wani, dan yang kedua ialah cytokinesis, di mana cytoplasma membahagi. Sekarang ni, Wani, sepanjang perkongsian cikgu, murid di rumah dan murid-murid di atas talian, cikgu akan menselang-selikan dengan checkpoint. Di sini checkpoint ini ialah cikgu ingin menguji, ya. Cikgu tak nak tunggu di akhir rancangan, cikgu akan menguji anak-anak untuk memperkukuhkan, ya, pengetahuan anak tentang pembahagian sel. Jadi yang pertama, Wani, cikgu dapati sekiranya murid-murid tidak kenal nama-nama khas dalam kromosom dalam bentuk-bentuk yang berbeza, mungkin murid tadi agak sukar untuk cemerlang dalam bab pembahagian sel. Jadi cikgu bawakan pada hari ini di mana kromosom-kromosom dalam bentuk berbeza. Okey, kita buka soalan pada murid atas talian ni, Wani, ya? Boleh, cikgu. Okey, siapa yang boleh bantu cikgu untuk menamakan A, B, C dan D? Silakan. Boleh saya cuba, cikgu? Silakan, Adam. Yang paling kiri tu warna purple, kromatin. Warna biru, kromatid. Warna merah, kromatid kembar. Lepas tu yang warna hijau dengan purple tu kromosom homolog. Okay, terima kasih, Ada. Mari kita lihat. Ya, mari kita lihat. Tahniah. Itu dia. Ya. Jadi, Wani, apabila murid tahu nama-nama kromosom dalam bentuk yang berbeza-beza, mereka akan mudah untuk menerangkan pembahagian sel. Okay, seterusnya kita akan pergi kepada kitosel. Untuk pengetahuan murid-murid di rumah dan di atas talian, pembahagian sel ini bermula dengan kitosel. Jadi dalam kitosel ada dua, iaitu interfasa dan fasa M. Kitosel, interfasa merupakan fasa yang paling panjang dalam kitosel. Fasa ini terdiri daripada tiga fasa, G1, S dan G2. Jadi, Wani, pi yang Wani nampak ini juga merujuk kepada jumlah masa setiap fasa. Kalau Wani tengok pi itu besar, maka lamalah fasa itu berlaku. Ya. Okey, baiklah. Apa yang berlaku semasa fasa G1? Okey, semasa G1, komponen sel seperti mitokondria dan jalinan endoplasma dihasilkan dengan lebih banyak lagi. Protein untuk kegunaan kita sel juga disintesis ketika ini. Kerana lepas ini ada proses penting, Wani. Satu menjadi dua. Ini persediaan. Pada peringkat ini, nukleus kelihatan besar dan kromosom adalah dalam bentuk kromatin. Panjang-panjang mengurai, ya, Wani, masa ini. Ya. Okey, fasa seterusnya ialah fasa S, di mana fasa ini ialah untuk sintesis DNA. DNA bereplikasi. Kalau murid-murid boleh tengok gambar di sebelah kiri sana, kromatid menjadi kromatid kembar. Daripada dua sayap, ada empat sayap.
kromatid seiras yang dikenali sebagai kromatid kembang, kedua-dua kromatid mengandungi salinan molekul DNA yang sama. Kerana kita nak mengekalkan ciri yang sama, Wani, kita kena ada salinan dia, fotokopi dia. Okey, disambung dengan fasa G2 bagi interfasa, sel terus membesar dan kekal aktif secara metabolik semasa fasa G2. Sel mengumpulkan tenaga dan membuat persiapan terakhir memasuki peringkat pembahagian sel yang seterusnya. Jadi semua ini akan berlaku dalam tempoh masa yang agak panjang. Okey, apabila masuk ke fasa M untuk melengkapkan kita sel tadi, fasa M terdiri pada dua peringkat iaitu mitosis dan cytokinesis. Ada dua perkara yang akan berlaku, dua peristiwa di sini. Dan mitosis melibatkan empat. Kalau bagi pelajar biologi, Wani, perkara ini satu perkara yang wajib diketahui, iaitu PubMed. PubMed? Yes. Sampai luar negara pun taklah panggil PubMed, dia panggil PMed. Jadi ini semua pelajar mengambil biologi akan tahu tentang PubMed ini. Okey, apa tu PubMed, cikgu? Ya, mari kita kenali siapakah PubMed, ya. Okey, PubMed, Wani, P ini ialah profasa. Jadi profasa apa yang berlaku seperti dalam rajah, nukleus dan kromatin mula memendek dan menebal. Kalau tadi panjang, sekarang sudah pendek dan menebal. Dan kromosom terdiri pada dua berbenang seiras yang disebut kromatid kembang. Membran nukleus terurai. Kalau kita nampak, Wani, dah tak ada nukleus dah. Ya, dah mula terbuka semuanya. Gelendong mula terbentuk. Okey, seterusnya kita pergi pada M, iaitu metafasa. Okey, seperti awalnya tadi, Wani, Cik Wada beritahu, antara bila Wani tanya apa yang susah, apa yang perlu mahir, ya, Wani, ialah melukis. Melukis. Ya, jadi di sini untuk metafasa, cikgu minta murid-murid di atas talian sila lukiskan metafasa di mana lukisan tadi haruslah menceritakan tentang tiga poin ini. Okey, murid-murid di atas talian boleh mula melukis sementara cikgu menerangkan, ya. Okay. Sentriol berada di kutub sel yang bertentangan. Gentian gelendong menetapkan kromosom pada satah khatulistiwa. Kromosom tersusun dalam barisan di satah khatulistiwa. Jadi kita bolehkah kita minta mereka untuk menunjukkan lukisan, Wani? Okey, jom. Siapa dah siap, sila tunjuk jawapan anda di kamera. Ini mungkin senang kacang je bagi anda. Wow, Adam. Dalam satu minit lukisan anda jadi macam tu. Hebat. Okey, yang lain Intan belakang sikit, Intan. Okey, cikgu nampak ya? Jawapan nampak, mereka. Ya. Adam punya betul. Cuma Adam tak ada membran sel. Membran sel. Bagi Nazim Akmal, lukisan Nazim Akmal perlu diperbetulkan lagi sebab ini masih dalam bentuk kromatid kembar. Okey. Nampak sama cikgu, nampak, tapi sebenarnya banyak perbezaan dia. Ya, jadi perlu mahir melukiskan betul. Okey, Norman punya Norman kena dekat sikitlah, Norman. Okey. Norman punya, okey. Kita fokus Norman punya. Norman angkat, sayang. Norman angkat balik. Cikgu okay, dah Norman. Tengok. Okey, Norman punya, Wani. Ini ada berlaku kesilapan di mana jumlah asal ialah 4, dia lukis 6. Terlebih. Okey, jadi kena ada 4 jelah cikgu. Ya, dia kena kekalkan. Okey. Okay. Pergi seterusnya. Inilah jawapan. Itu dia. Siapa yang lukis sama macam tu? Intan pun sama. Sama dengan jawapan. Okey, Ain pun comel je semua lukis. Pandai. Okey, seterusnya kita pergi untuk uji yang kedua. Ya, dan untuk lukisan terakhir pada hari ini, kita tengok pula bagaimana anafasa. Anafasa ialah di mana, sementara cikgu terangkan, anak-anak boleh mula melukis, ya? Murid-murid, tolong lukis, ya? Sentroma membahagi dua dan kromatid kembar berpisah. Kromatid kembar sekarang baru berpisah. Gentian gelendong memendek, mengecut dan kromatid kembar tertarik ke kutub sel yang bertentangan. Anafasa berakhir apabila kromatid sampai di kutub sel. Okay. Okay, macam mana murid-murid? Tadi metafasa, ini anafasa. Ya, kan tadi ada PubMed, PM, A sekarang. Sekarang kita dah A. Ya. Okey, baik. Siapa dah siap? Michelle. Okey, rapatkan ke kamera nak tengok jawapan. Okey.
Norman. Tinggal Norman seorang saja ni. Okey, cikgu boleh check yang lain dulu, cikgu. Betul ke tidak? Itu dia. Okey, semua betul. Semua betul? Ya. Wah, walaupun lain-lain di situ, tapi semua betul ya bagi betul. Apa orang kata dari segi skema jawapan cikgulah. Ya. Betul. Okey, bagus semua. Okey, kita teruskan ya, Wani. Boleh, cikgu. Alright. Dan yang terakhir untuk Pak Mat tadi, minta maaf, ini jawapan untuk Ana Fasa. Okey, yang terakhirlah telofasa. Telofasa ialah apabila kromosom telah sampai ke kutub yang bertentangan dan dikenali sebagai kromatid, dikenali sebagai kromosom anak. Ya, ini tentang bagaimana sel tadi mendapat sel baru, sebab itu ada perkataan anak di sini. Setiap kutub sel mempunyai satu set kromosom yang lengkap dan seiras. Nukleus mula terbentuk, getihan gelandung menghilang. Peringkat telofasa diikuti oleh cytokinesis. Ya. Sekiranya murid-murid boleh melakukan dengan baik penerangan dan juga lukisan, bermakna murid-murid telah mahir dan telah pun menguasai semua peringkat dalam pembahagian sel mitosis. Itu dia, Pak Mat. Ya, kita Pak dah sampai T dia ni. Ya. Okay, itu dia semua contoh-contoh lukisan untuk Pak Mat. Ya. Betul. Kemudian Wani, apabila kita belajar sesuatu ilmu, sebenarnya bagi silibus ya biologi, kita juga akan menerangkan apakah kegunaan pembelajaran ini dalam kehidupan mereka. Di manakah perkara ini berlaku kepada tubuh badan ataupun dalam organisma hidup yang lain. Ya. Jadi seterusnya kita akan berkongsi tentang keperluan proses mitosis ini. Okey. Jadi seperti yang cikgu katakan, checkpoint yang cikgu sediakan hari ini untuk membantu murid di rumah dan juga murid di atas talian untuk memperkukuhkan pengetahuan murid tentang bab pembahagian sel. Okey, jadi siapa yang boleh bantu cikgu untuk menerangkan keperluan mitosis, sebab kalau kita tengok gambar ni Wani, Wani pastikan betul-betul ekor cicak tu tak sama. Lain. Dan kalau Wani tengok di sebelah kiri pula, gambar tapak Sulaiman tu bilangan kakinya tak sama. Jadi apakah yang berlaku kepada kedua organisma ini? Siapa boleh terangkan? Siapa saya boleh bagi tahu? Okey, Adam, silakan. Melalui proses mitosis ni, cicak dengan tapak Sulaiman dia mampu menghasilkan badan yang baru. Dan beberapa haiwan lain pun boleh melakukan penjanaan semula. Okey, kalau Wani dengar perkataan yang Adam gunakan penjanaan semula, cikgu nak minta tolong Wani, ada di papan putih tu, Wani tolong tampalkan regenerasi Wani. Apa ni? Regenerasi? Tampal di sebelah mana, cikgu? Mana-mana je Wani, tak apa. Okey. Macam ni boleh. Okay. Alright. Jadi kita nak kumpulkan berapa banyak sebenarnya keperluan mitosis dalam kehidupan. Okey, yang seterusnya kita ada gambar hidra dan pokok setawa. Ya. Jadi apa pula yang boleh diterangkan berdasarkan rajah di sini? Silakan, siapa boleh jawab? Okey. Saya, cikgu. Norman. Mitosis membantu organisma seperti hidra, pokok setawa menghasilkan individu baru melalui pembentukan tunas. Okey. Kalau Wani dengar tadi, apa disebutkan oleh Norman ialah pertunasan. Sebenarnya Wani, ini ialah pembiakan. Dan pembiakan ada dua jenis, Wani. Pembiakan seksual dan aseksual. Maka mitosis ini penting untuk pembiakan aseksual, Wani. Pembiakan aseksual? Ya. Okay, so itulah jawapannya, cikgu. Ya, betul. Okey, ini jawapan yang kedua. Okey, yang seterusnya, kita ada gambar luka yang dirawat akhirnya sudah pun pulih. Apa yang berlaku di sini? Okey, siapa nak cuba? Okey, Michelle. Saya nak cuba. Saya nak cuba. Okey. Apabila kecederaan berlaku kepada badan kita, mitosis akan menghasilkan sel-sel yang baru untuk menggantikan sel yang dah mati atau dah rosak. Ya, itu betul. Jawapan Michelle. Ya. Okay. Jadi apa yang Wani nampak sesuai dalam pilihan jawapan tuan untuk digambarkan proses ini? Saya rasa jawapan dia penyembuhan luka. Ya, betul. Okey. Bermaknanya
tanpa mitosis, Wani, kalau kita luka, mungkin dia akan terbuka sampai bila-bila. Betul, dan lebih banyak pendarahan akan berlaku. Ya. Dan mungkin kita tidak akan hidup lama, Cikgu. Betul tu, Wani. Okey. Okey, yang seterusnya kita ada gambar. Kita nampak ada daging. Kan? Betul. Okey, silakan. Siapa boleh buat penceritaan atau penjelasan tentang rajah ini? Okey, checkpoint 7. Siapa nak cuba? Cikgu, saya nak cuba lagi, Cikgu. Okey, Norman. Melalui mitosis, teknik pengkulturan menggunakan sel stem daripada haiwan yang kemudiannya dikultur di dalam makmal untuk menghasilkan daging. Jadi, Wani, apa yang Norman beritahu kita ianya pengkulturan daging. Sebenarnya, Wani, teknik ini di setengah-setengah negara telah dilakukan dengan jayanya, di mana pengkulturan daripada stem cell masih ke peringkat daging. Kita ambil stem cell dari lembu contohnya, kita kulturkan di makmal dapat daging. Tak, bukan dapat lembu, dapat daging saja. Dan kelebihannya, Wani, kita boleh merancang kualiti daging dihasilkan. Adakah kita nak rendah lemak, lebih protein, di setengah-setengah negara. Tapi masih di peringkat kajian lagi. Okey, jadi jawapan untuk checkpoint 7 ni teknologi kultur daging. Tepat sekali. Hebatlah Kak Wani kita. Okey, kita ada checkpoint 8. Di sini nampak gambar DNA. Kita nampak ada gambar jarum. Jadi apakah rasanya mitosis yang diperlukan, teknologi apa yang memerlukan mitosis dalam rajah ini? Silakan. Okay. Cikgu, saya nak jawab, cikgu. Okey, silakan Nazim. Baiklah, dalam rajah tu dia menunjukkan terapi sel-sel. Dia menggunakan sel-stem daripada susung tulang bagi merawat rawan yang rosak. Hasil dia, dia akan menghasilkan organ secara mitosis. Jelas tak, Wani? Jawapan... Mungkin kita boleh minta Nazim untuk ulang sekali lagi, tapi dekatkan mikrofon, Nazim. Oh, maaf. Okey. Dalam rajah tadi, dia menunjukkan terapi sel stem. Terapi sel stem ni, dia menggunakan sel stem daripada susung tulang bagi merawat rawan yang rosak. Hasil dia, dia akan menghasilkan organ secara mitosis. Tu jawapannya, Cikgu. Ya, okay, terima kasih, Nazim. Wani tahu tak, sebenarnya teknologi ini antara teknologi yang sangat diusahakan kerana didapati ramai pesakit yang mengalami kerosakan organ akhirnya tidak dapat menjalani hidup yang berkualiti. Maka dengan teknologi stem cell ini, kita dapat hasilkan organ daripada DNA pesakit itu sendiri. Itulah dia teknologi stem cell. Ya. Okay. Dan yang terakhir, yang cikgu nak uji, kita nampak gambar tumbuhan dalam tabung uji dan bekas kaca. Apakah yang diceritakan di sini? Okay, siapa nak jawab? Saya belum dengar suara Ain. Saya nak cuba, silakan Ain. Dalam bidang pertanian, teknik pengkulturan tisu tumbuhan digunakan untuk menghasilkan anak-anak pokok melalui pengkulturan sel-sel induknya tanpa melalui proses persenyawaan. Betul. Okay. Jadi jawapannya adalah teknologi kultur tisu. Ya, jadi kalau kita tengok di atas papan putih tadi, Wani, dah ada 6 keperluan mitosis dalam kehidupan kita. Ya. Itu dia yang apa orang kata ada kaitan dengan kehidupan kita. Jadi sebenarnya biologi ni mungkin bagi mereka yang kata susah, mungkin mereka fikir hanya belajar berdasarkan buku saja. Tapi mereka, kalau mereka cuba untuk orang kata aplikasikan dengan kehidupan seharian, senang je kan nak skor A plus, cikgu. Tengok kakak Wani kita bagi semangat. Dia cuba bagi semangat ni. Betul, Wani. Tepat. Okey. Alright, cikgu. Kita dah buat sampai ke checkpoint 9. Nampaknya mereka semua dapat jawab dengan betul. Mereka dah faham sebenarnya proses-proses ini. Jadi lepas ini kita nak belajar lebih banyak lagi bersama dengan Cikgu Madiana. Hanya selepas ini dalam Rata Sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Didik TV KPM.
Kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kiri, dan kita masih lagi bersama dengan Cikgu Mardiana selaku pegawai perkhidmatan pendidikan dan 6 murid dari Sekolah Menengah Sains Ulu Selangor Batang Kali Selangor untuk subjek biologi topik pembahagian sel. Okey, baiklah, sebentar tadi kita dah sama-sama belajar mengenai pembahagian sel, kitas sel dan mitosis dan juga keperluan mitosis dalam kehidupan seharian. Jadi sekarang ini kita nak teruskan pembelajaran kita dengan meiosis. Betul, Cikgu? Tepat sekali. Okey, jom kita teruskan. Dipersilakan, Cikgu. Terima kasih, Wani. Okey, untuk ke pembelajaran seterusnya, murid-murid, kita tak lengkaplah pembahagian sel sekiranya kita tidak belajar tentang meiosis juga. Okey, maknanya mitosis tadi telah pun disimpulkan oleh Kak Wani kita. Sekarang kita akan masuk kepada satu lagi jenis pembahagian yang dinamakan sebagai meiosis. Baiklah. Meiosis, kalau murid-murid tengok, ada gambar ni yang cikgu rasa daripada menengah rendah, ya, ataupun mungkin sekolah rendah. Dah pernah dah tengok. Ya. Betul. Ada sperma dan juga ovum. Jadi itu menunjukkan meiosis ini ada penghususannya, Wani. Apakah keperluan atau kepentingannya? Baiklah, meiosis ialah proses pembahagian sel yang berlaku dalam organ pembiakan untuk menghasilkan gamet yang mempunyai bilangan kromosom separuh haploid daripada bilangan kromosom sel induknya iaitu diploid. Meiosis juga menghasilkan variasi genetik dalam spesies yang sama. Cikgu telah pewarnakan beberapa perkataan dengan warna merah, Wani, di situ. Kerana itulah sebenarnya keupayaan istimewa proses meiosis dalam menghasilkan sel anak yang dinamakan gamet. Gamet. Okey. Jadi, berbeza dengan mitosis, meiosis ada dua peringkat. Ada meiosis satu dan meiosis dua. Jadi, kalau kita tengok, Pak Mat tadi masih kekal dalam meiosis. Tetapi untuk meiosis satu, kita perlu labelkan dan namakan setiap fasa tadi dengan satu di belakangnya. Satu di belakangnya. Maksudnya, Wani, okay. Profasa satu, metafasa satu, anafasa satu dan telofasa satu. Dan perkara ini sangat penting. Memandangkan meiosis memang ada dua peringkat, Wani, ya? Betul. Jadi, dan kalau Wani boleh, kalau Wani perasan kan tadi, semasa cikgu menerangkan mitosis, bila kita beri gambar sel, warna warna kromosom sama. Untuk meiosis, cikgu gunakan warna yang berbeza. Ada dua. Dia, dua, ya? Okey, inilah perkara-perkara yang murid-murid di rumah dan juga murid di atas talian perlu catatkan. Ya. Alright, kita teruskan ya. Antara banyak-banyak fasa di dalam meiosis satu, cikgu nak menekankan dan menghuraikan lebih lanjut tentang profasa satu. Dan cikgu mohon murid-murid untuk memberi perhatian kepada perkataan-perkataan yang ditebalkan, dihitamkan ya. Okey, kromatin memendek dan menebal dan membentuk kromosom yang jelas kelihatan. Kromosom homolog berpasangan, sinapsis, membentuk bivalent ataupun dikenali sebagai tetrad, iaitu terdapat 4 kromatid bagi kromosom homolog. Proses pindah silang, iaitu pertukaran bahan genetik antara kromatid-kromatid bukan seiras berlaku. Pindah silang menghasilkan kombinasi gen yang baru pada kromosom. Tempat di mana kromatid bersilang disebut kiasma. Pada profasa akhir, member nukleus dan nukleolus mula menghilang. Kedua-dua sentriol bergerak ke kutub, sel bertentangan. Getang gelendung berbentuk antara sentriol. Jadi, Wani, di sini cikgu memberikan perhatian khusus untuk profasa satu kerana di sini terdapat beberapa perkara yang perlu pelajar-pelajar telitikan dengan baik untuk mahir dalam bab ini. Yang selebihnya, seperti metafasa, anafasa dan telofasa, sama saja seperti mitosis. Ya. Okey, jadi okay, cikgu, nak tanyalah dalam peperiksaan kalau nak menjawab soalan sebegini, kita perlu bagi dalam bentuk ayat penuh ataupun boleh poin-poin saja, cikgu? Okey, ini kan jawab soalan yang sama yang antara soalan paling popular sekali, Wani, ya. Sering ditanyakan. Oh ya, okey. Cemerlang soalan Wani ini. Ya, cikgu. Okey, baiklah. Untuk memberi ya pandangan kepada soalan Wani tadi, dari segi persembahan jawapan, ayat penuh atau ayat poin, Wani, ya? Kalau poin di sini digunakan untuk mengatur jawapan, yeah, boleh. Tetapi ayat yang digunakan ringkas tetapi memberi makna, Wani.
Janganlah ringkas sehingga tidak dapat menerangkan maksud fakta ataupun menerangkan fakta. Kadang-kadang Wani, pelajar berlakulah kecuaian di mana pelajar tadi contoh Wani, contoh memberikan jawapan ya atau tidak. Tiada atau ada. Jadi kita tidak ada tidak dapat memahami maksud kepada fakta yang diterangkan. Ini mungkin kerana kecuaian lah Wani ya. Maksudnya kalau ada fakta kena ada huraian dia sikitlah kan cikgu? Ya betul. Okey, baik. Okey. Jadi kalau kita tengok di sini ada lukisan dan menerangkan satu proses ya. Ada kita ada P, Q dan R. Dan di sini ialah gambar rajah ini menerangkan sinapsis. Okey. Jadi cikgu ingin menguji ya di checkpoint 10 murid-murid di atas talian untuk menerangkan kepada kita apakah P, Q dan R. Okey, siapa nak cuba? Saya nak cuba. Okey Nazim, silakan. Okey, baik. Okey, baiklah. Kalau kita semua tengok dekat P tu, pada awal profase 1 itulah time tu. Kromosom dia tersusun secara rawak. Maksud dia secara random lah. And then pada Q dan pada R, kromosom paternal tu dia menghampiri kromosom maternal untuk menghasilkan kromosom homolog. Okey. Betul ke cikgu jawapan Nazim? Jawapan Nazim tu betul Wani. Oh, okey. Bagus cikgu Nazim. Cikgu nak menghuraikan untuk memberikan lebih kefahaman. Pertama, tips ya. Tips bagaimana murid-murid boleh melukis dengan baik untuk menampakkan proses di profasa 1, gunakan warna yang berbeza untuk memberikan menunjukkan ada kromosom paternal dan maternal. Di sini cikgu menggunakan warna biru yang solid dan warna biru yang outline sahaja dan panjang yang berbeza. Jadi Wani, bila Wani pada awalnya tanya apakah bahagian yang susah ya untuk secara umumnya pengalaman cikgu menjadi seorang guru biologi, kemahiran melukis ini perlu ditekankan dengan baik. Kadang-kadang pelajar boleh lukis Wani tapi terlupa panjang dan pendeknya saiz kromosom juga perlu dibezakan. Beza saiz untuk biru dan oren itu ya cikgu? Ya Wani. Oh, kalau dua-dua sama panjang salahlah. Salah. Okey. Kena ingat tu. Murid tolong ingat ya, catat ya. Okey, jadi seterusnya kita tengok pula checkpoint 11, kita ada tentang pindah silang. Okey, sebelum cikgu nak tanya soalan, cikgu nak terangkan dulu yang apa yang berlaku dalam rajah setelah sinapsis berjaya dengan baik, kita akan dapati kromosom homolog tadi Wani sama ada bersentuhan. Wani tengok ya, bersentuhan. Cikgu kata balik, minta maaf. Dia bersentuhan atau tidak? Ya. Jadi tempat yang bersentuhan tadi Wani kita namakan sebagai kiasma. Kiasma. Jadi bivalent ialah apabila ianya bersentuhan. Berlaku juga kadang-kadang peristiwa kromosom homolog ini tidak bersentuhan. Lepas tu Wani tengok kadang-kadang kan ada anak yang ada bahagian tertentu pada tubuh badan mereka sama seiras dengan induk atau mak dan ayah. Betul. Tak saling tumpah pun. Sebab tak ada berlaku kombinasi yang baharu. Okey. Seterusnya kita tengok setelah bersentuhan, bila sentuh tuan ni tujuan dia nak bertukar. Ya, jadi kita tengok yang oren ni, pasangan oren tidak ada apa-apa perubahan baru, tetapi pasangan biru sudah ada sedikit segmen yang tertukar. Ya, ini dinamakan pindah silang. Jadi soalan cikgu Wani, apakah kepentingan pindah silang? Okey, apakah kepentingan pindah silang? Siapa nak jawab? Kita nak minta Intan. So, kepentingan pindah silang ni adalah untuk menghasilkan kombinasi gen ataupun kromosom. Jadi gamet yang terhasil adalah berbeza dan akan menghasilkan variasi di kalangan anak. Jadi kawan ni, kalau Wani tengok kan apa kepentingan variasi ya Wani? Pertama yang kita boleh lihat binti sama. Ya, maksudnya daripada pasangan mak dan ayah yang sama, tetapi rupa anak-anak tu tak sama Wani. Dan kebolehan mereka pun berbeza. Contohnya ada yang boleh lari laju. Ya, abang boleh lari laju, adik mungkin boleh
mendapat grade yang lebih baik. Betul. Dan ini walaupun daripada mak ayah yang sama. Aha. Ini menunjukkan gamet ibu dan ayah tadi telah pun berlaku kombinasi yang baharu. Ya, itu satulah. Dan daripada segi kemandirian spesies dalam konteks lebih besar wani, perkara ini boleh membantu sesuatu spesies itu daripada tidak pupus. Aha. Contohnya wani, penyakit datang ya, contoh COVID ya wani contoh ya. Yeah. Ketahanan kita tak sama. Aha. Kerana kita ada variasi yang berbeza. Adik-beradik kita pun kita tengok kalau si abang sesama, mungkin adik tak sesama. Sebab, betul? Sebabnya dia membawa genetik yang berbeza. Berbeza. Penting proses pindah silang ini berlaku dengan baik. Jadi cikgu, saya nak tanya, berkemungkinan ke apa orang kata kebolehan ada dalam diri seorang anak itu datangnya daripada ibu bapa? Kelebihan contohnya lah macam pandai melukis ke, pandai berenang ke, adakah itu datang daripada ibu bapa punya kebolehan juga ke macam mana cikgu? Okey, kalau yang kebolehan yang Wani nyatakan tadi secara khususnya ialah tentang kepintaran dan kecerdasan ya Wani. Dan kecerdasan dan kepintaran ini bukanlah secara mutlak diturunkan daripada ibu dan ibu bapa ataupun induk. Aha. Sebaliknya boleh dilatih dan dipengaruhi oleh persekitaran. Ya. Okey, baik. Yeah. Dari itu dia ada orang kata macam bakat dia ni datang pada ibu bapa, tapi sebenarnya kalau orang yang tidak ada bakat pun kalau digilap boleh menjadi seorang yang hebat juga satu hari nanti. Tepat Wani. Baik cikgu. Okey, satu penjelasan yang sangat mudah faham, saya sendiri pun dah faham proses meiosis ini, dan lepas ini ada banyak lagi yang kita akan buat bersama-sama dengan Cikgu Mardiana. Jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini dalam Ratu Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Bertemu kembali dalam Ratu Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Carey, dan kita masih lagi bersama dengan Cikgu Mardiana dalam subjek biologi, topik pembahagian sel. Okey, kita dah sampai ke segmen yang terakhir untuk kita sama-sama berganjak kepada subjek seterusnya, topik seterusnya, iaitu cikgu kata kesihatan yang tadi. Ya, Wani, betul. Okay, jadi mari kita ambil tahu tentang kesihatan dalam topik kita hari ini. Mari kita, cikgu. Okey, Wani, terima kasih. Jadi untuk 6.4 SK yang terakhir, kita ada isu pembagian sel terhadap kesihatan manusia. Okey, baiklah. Orang kata mengharapkan hujan hingga ke petang, panas hingga ke petang, hujan di tengah hari. Bermaknanya murid-murid, kita juga perlu memahami proses-proses ini mungkin mengalami masalah. Ya. Jadi kalau murid-murid tengok di sini, cikgu ada gambar sel normal dan sel kanser. Jadi dalam pembelajaran pembagian sel, secara langsungnya, pembagian sel ini boleh mengakibatkan terbentuknya sel-sel kanser. Ya? Jadi kalau Wani tengok, ini minta maaf, apa cikgu ada di sinilah contoh beberapa ya, yeah, bagaimana sel normal tidak normal dan menjadikan masalah kanser tadi. Okey, di sini Wani, kalau cikgu boleh kongsikan bagaimana sel kanser boleh berlaku. Ada proses terdedah pada mutagen ya, maknanya organisma tadi terdedah pada mutagen, maklumat mitosis dalam DNA telah pun berubah, berlaku mutasi DNA. Jadi sel tidak normal dihasilkan. Mitosis berlaku dengan cepat, tidak terkawal. Ya. Pak Mat tadi tak habis mungkin. Yeah. Dan akhirnya menyebabkan tumor terhasil sama ada benigna ataupun malignant. Okey, cikgu nak tanya pada murid-murid, boleh tak saya terangkan pada cikgu jenis-jenis mutagen yang ada? Jenis mutagen? Hai cikgu. Okey, silakan Ain. Ada terdapat tiga jenis mutagen, iaitu fizikal, kimia dan biologi. Contoh mutagen fizikal ialah sinaran radioaktif atau sinar terion. Contoh mutagen kimia ialah bahan kimia yang bersifat karsinogenik ataupun boleh dipanggil karsinogen. Contoh biologi pula ialah virus atau bakteria. Okey. Terima kasih Ain. Terima kasih, betul ya cikgu? Ya betul. Itu maklumat yang penting ya. Kita perlu elakkan mutagen tadi Wani. Baik. Okey, seterusnya kita tengok. Inilah contoh bagaimana sel yang Wani nampak warna merah tu tumor. Tetapi setelah ia bergerak kepada organ yang lain, ianya telah menjadi kanser Wani. Okey. Di sini
Untuk checkpoint 13, cikgu ingin berkongsi tentang beberapa jenis rawatan kanser. Okey, boleh murid-murid atas talian berkongsi dengan kita apakah contoh-contoh rawatan bagi kanser? Okey, Michelle, silakan. Saya cuba. Okey, untuk rawatan sel kanser ni terdapat tiga. Yang pertama, rawatan surgery di mana tempat bahagian yang ada tumor malignant tu akan dibuangkan. Yang kedua, radioterapi iaitu sinar terion untuk memusnahkan sel-sel kanser. Yang ketiga adalah treatment kemoterapi menggunakan perubatan untuk memusnahkan. Okey, itu dia ada tiga jenis perubatan. Terima kasih, Aira. Terima kasih, Michelle. Okey, dan kalau kita dah berbicara tentang mitosis, ada berlaku kesilapan. Begitu juga meiosis, Wani. Tidak kurang juga kesannya sekiranya meiosis tidak berlaku dengan tertib ataupun sempurna, di mana inilah antara sindrom yang disebabkan oleh meiosis yang tidak tertib. Jadi cikgu nak tanya anak-anak untuk memberikan pandangan apakah yang berlaku di sini yang boleh menyebabkan sindrom-sindrom dalam gambar ini. Silakan. Okey, apa yang menyebabkan sindrom seperti dalam gambar itu? Siapa nak jawab? Okey, Nur. Okey, Intan, silakan Intan. So bilangan kromosom dekat dalam individu tersebut ialah tidak normal. Bilangan yang normal bagi manusia ialah 46. Manakala bagi individu tersebut dia kurang ataupun lebih kromosom. Ya, betul. Terima kasih, okay. Intan. Jadi kan Wani, sebenarnya kita dah lengkaplah. Kita dah sudah menghabiskan daripada 6.1, 6.2, 6.3 dan akhir sekali 6.4, itu tentang isu kesihatan. Isu pengawasan sel terhadap kesihatan manusia. Cikgu harap murid-murid di rumah, Wani dan juga murid-murid di atas talian dapatlah sedikit ilmu ataupun tentang bagaimana mitosis ataupun pengawasan sel ini memberi kesan pada kehidupan kita. Okey, itu dia penting mengapa kita perlu ambil berat tentang meiosis dan juga mitosis, cikgu. Betul. Jadi sebelum kita akhiri hari ini, mungkin kita nak dengarkan kata-kata terakhir pada cikgu yang ingin diucapkan kepada anak murid cikgu yang sedang menonton di luar sana dan semua murid atas talian hari ini, cikgu. Okey, terima kasih Wani. Okey, untuk semua murid-murid di luar sana ya dan juga di atas talian, cikgu ingin mengucapkan kepada murid-murid supaya sentiasa menyayangi diri murid-murid, jagalah diri dahulu supaya boleh menjaga keluarga dan orang lain. Ya, itu dia pesanan daripada Cikgu Mardiana ni. Pesan untuk sentiasa jaga diri anda. Dan sekian sajalah pembelajaran kita hari ini daripada Cikgu Mardiana binti Yusof selaku pegawai perkhidmatan pendidikan dan juga 6 murid dari Sekolah Menengah Sains Ulu Selangor Batang Kali Selangor. Kita ucapkan terima kasih kepada Muhammad Adam Mirza, Muhammad Nazim Akmal, Nur Ain Salihah, Aira Michelle, Norman Ishak dan juga Intan Nur Najwa. Kak Wani doakan agar anda berjaya memperoleh markah yang cemerlang dalam biologi dan buatlah ibu bapa anda dan juga Cikgu Mardiana bangga dengan pencapaian anda. Okey, jadi sekian saja pembelajaran kita hari ini. Dari saya Wani Kerry, kita jumpa lagi pada masa akan datang hanya dalam Road to Success SPM 2021. Bye bye. Didik TV KPM. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini binti Zuhdin, guru subjek Asas Sains Komputer Sekolah Menengah Sains Hulu Selangor. Kepada calon-calon SPM 2021, saya berharap awak semua dapat kekalkan momentum, teruskan mengikuti PDPR di rumah secara konsisten, sentiasalah berdoa, mohon diberikan kesihatan yang baik, mohon restu ibu bapa dan guru. InsyaAllah kejayaan pasti milik anda semua. Good luck, all the best. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Nur Hafiza binti Izzadin, guru daripada Sekolah Menengah Sains Hulu Selangor, ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM 2021. Ingatlah bahawa kunci kejayaan ialah percaya dengan kebolehan diri sendiri. Saya pasti anda boleh.